Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersiaran semula bersama kami IIC dalam program My Prophets. Zaid bin Sabit Ad-Dahak Al-Ansari An-Najari merupakan salah seorang sahabat baginda Nabi Muhammad SAW dan beliau pernah tinggal bersama baginda ketika berada di kota Madinah. Keistimewaan Zaid bin Sabit, beliau mampu untuk menghafal 11 surah ketika berusia 11 tahun. Kekuatan daya ingatan Zaid bin Sabit menjadikan beliau dilantik untuk menjadi penulis wahyu dan surat-surat baginda Nabi Muhammad SAW. Diriwayatkan oleh Zaid bin Sabit, baginda Nabi pernah berkata kepadanya, "Aku menulis surat kepada orang dan aku khawatir sekiranya mereka menukuk nambah ataupun mengurangi surat-suratku. Maka pelajarilah bahasa Suryani." Dan untuk itu aku pun mempelajarinya selama 17 hari dan bahasa Ibrani selama 15 hari. Zaid bin Sabit juga diamanahkan untuk mengumpul dan menuliskan Al-Quran ketika zaman pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin, iaitu Saidina Abu Bakar As-Siddiq dan Saidina Umar Al-Khattab. Kenali tokoh Zaid bin Sabit, kita dengarkan perkongsian daripada panel jemputan yang berbahagia Ustaz Muhammad Rafael Iman untuk episod kali ini. Kita dengarkan bersama, semoga bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa bihima najtami'u nusalli wa mazalika lil hubbillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Yang pertama dan selamanya kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana berkumpulnya kita pada hari ini sekalipun di alam virtual. Allah masih memberikan kita kesempatan, memberikan pinjam kepada kita kudrat, kekuatan, sehingga hari ini Allah masih memberikan kita manfaat dan kita mampu untuk datang, berkumpul, mendengarkan beberapa untaian hikmah yang boleh kita sama-sama ulang kaji. Yang mana pada hari ini insya-Allah saya akan kongsikan sedikit tentang kisah seorang sahabat Nabi SAW yang besar sekali jasanya di dalam sejarah Islam, sehingga hari ini kita pun dapat menikmati nikmat yang terbesar di antaranya dalam agama kita, yaitu kitab Al-Quranul Karim. Sahabat yang bernama Zaid bin Sabit ini adalah seorang sahabat yang terkenal dengan gelaran pena Rasulullah SAW ataupun terkenal dengan penterjemah Nabi SAW. Kerana keterlibatannya di dalam mengumpulkan Al-Quran, mendengarkan bacaan Nabi SAW di usia Nabi yang terakhir, iaitu pada tahun terakhir Nabi SAW sebelum kewafatan Nabi SAW. Tidak hanya sekali, tetapi 2 kali. Menunjukkan, membuktikan kepada kita bahawa credibility yang dimiliki oleh sahabat Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu ini sangat diiktiraf oleh Nabi SAW. Jadi beliau itu merupakan seorang Ansar. Sebenarnya Nabi SAW adalah seorang Muhajirin. Ketika hijrah di tahun yang pertama, Nabi SAW meninggalkan kota Makkah menuju ke Madinah. Dan ketika itu apabila sampai di Madinah, sahabat Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu masih berusia 11 tahun. Masih kecil orangnya. Dan dipilihlah Zaid bin Sabit ini sebagai ketua kaum, ketua tim untuk aktiviti ataupun projek membukukan Al-Quran. Di zaman Abu Bakar radhiyallahu anhu, juga di zaman Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Jadi besarnya amanah ini menunjukkan betapa besarnya kapasiti yang dimiliki oleh Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu. Siapakah beliau itu yang memiliki nama Zaid bin Sabit?
dengan nama penuhnya adalah Zaid ibn Sabit ibn Ad-Dhahhak Al-Ansari yang berasal daripada Bani Najjar. Juga merupakan keluarga ataupun kerabat kepada Rasulullah SAW di Madinah. Ketika Nabi SAW tiba di Madinah, situasi ataupun keadaan Zaid ibn Sabit kala itu adalah seorang anak yatim. Beliau sudah kehilangan ayahnya 5 tahun sebelum Nabi SAW tiba di Madinah ketika menyertai perang Bu'ath. Jadi di tahun pertama Hijriah itu, usia Zaid tidak lebih dari 11 tahun. Dan dia memeluk Islam bersama-sama dengan keluarganya, dan Rasulullah SAW pun mendoakan keberkahan ke atasnya. Ketika ia kecil, seringkali rutinnya bergaul dengan orang-orang dewasa. Ini kelebihan yang dimiliki oleh Zaid ibn Sabit radhiyallahu an. Ketika kita bergaul dengan orang-orang yang lebih dewasa daripada kita, maka sampai kepada kita ilmu ataupun pengalaman yang mereka kongsikan di saat mereka saling berbicara. Dan di suatu saat, ketika mereka ini berbual-bual, maka Zaid ibn Sabit mendengarkan sebuah peluang untuk menyertai peperangan bersama dengan Nabi SAW, yaitu peperangan Badar. Namun sayang sekali Rasulullah SAW tidak mengizinkan penyertaan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu kerana ia terlalu muda dan jasadnya juga kecil orangnya, masih kecil. Tetapi Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu tidak pernah menyerah ataupun berputus asa, sekalipun pernah ditolak ataupun dihalang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia lantas menyertai, mencuba lagi kali kedua, iaitu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersiapkan sebuah pasukan perang, yakni perang Uhud. Jadi Zaid pun datang lagi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendaftarkan diri, menawarkan dirinya menyertai peperangan. Dan kali ini dia tidak bersama dengan teman-teman yang lebih dewasa daripadanya, tetapi dia datang bersama dengan teman-teman yang sebaya dengannya, seusia dengannya, yang masih remaja. Lalu bertemulah mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan harapan bahawa Nabi akan menerima penyertaan mereka menyertai perang Uhud. Dan harapan mereka itu tidak hanya harapan pada diri mereka sendiri, tetapi disertai oleh harapan keluarga mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat kedatangan mereka ini, Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu dengan beberapa orang teman yang sebaya dengannya, Nabi sallallahu alaihi wasallam memandang dengan pandangan yang kasih, cinta, peduli, sayang. Apalagi ketika itu mereka masih berusia belasan tahun, masih muda, jasad pun masih kecil, tenaga pun belum berupaya untuk melawan musuh. Lalu dengan perlahan Nabi SAW memberikan isyarat agar mereka ini tetap diridai sekalipun mereka tidak menyertai perang. Pulanglah, tak apa. Namun ketika itu tidak semena-mena apabila seorang sahabat kepada Zaid ibn Sabit melihat penolakan secara lembut dan halus oleh Nabi SAW, maka tampil seorang anak muda yang diberi nama Rafi' bin Khadij. Tampil ke hadapan Rasulullah, lalu mempamerkan kehebatannya hadapan Rasulullah, bermain pedang, bermain senjata, tombak dan sebagainya. Dan ia berkata kepada Nabi SAW sambil memegang senjata itu, engkau melihat sebagaimana yang engkau lihat. Dengan bangganya mempamerkan kepada Rasulullah SAW bahawa Rafi' bin Khadij sangat menguasai kemahiran bermain tombak dan
memberikan isyarat kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa dia itu bersedia untuk berdepan dengan kemahiran lawan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membalas respon, memberitahu kepada Rafi' bin Khadij untuk memberikannya izin menyertai perang Uhud. Nah, melihat keadaan ini, datanglah pemuda yang kedua yang sama-sama melihat datang untuk mendaftarkan diri, yang diberi nama Samurah ibn Jundab, tampil ke depan. Dia merupakan salah seorang anggota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, sesungguhnya Samurah itu lebih hebat dari Rafi'. Belum sempat Samurah nak tunjukkan skill, kemahiran, keluarganya yang datang bersama dengannya pun memberikan keyakinan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar menerima Samurah bin Jundab ini sebagai tentera Uhud. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menerima Samurah sebagai tentera. Maka tersisalah di sana beberapa orang anak muda yang sama-sama datang ketika itu, dan salah seorang daripada mereka adalah Zaid ibn Sabit dan Abdullah bin Umar. Lalu mereka yang tersisa ini mengeluarkan segala kemampuan untuk memujuk Rasulullah, sedaya upaya meyakinkan Nabi SAW agar menerima mereka. Tidak cukup dengan bujukan lisan, kata-kata meyakinkan. Mereka pujuk dengan air mata, menangis-nangis. Kita dapat menggambarkan bahawa kesungguhan mereka ini apabila meminta kepada Rasulullah SAW dengan bersungguh-sungguh, sepenuh hati, sepenuh perasaan. Kita dapat membayangkan mereka seakan-akan menarik dengan lembut jubah Nabi, "Ya Rasulullah, terima aku." Betapa indahnya keadaan itu bila kita dapat menyaksikan semangat yang membara yang ada pada anak muda untuk memperjuangkan agamanya. Tetapi oleh kerana usia mereka itu terlalu muda, jasad juga mereka masih kecil, maka Nabi SAW tetap tidak menerima permohonan mereka dan menolak dengan lembut, sekaligus menghiburkan mereka dan berjanji akan mengajak mereka pada perang yang akan datang. Begitulah kita dapat menyaksikan betapa para sahabat tidak hanya yang sudah berusia, malah anak muda yang usianya masih belasan tahun sungguh-sungguh untuk memberikan komitmen terhadap dakwah Islamiah. Lalu akhirnya Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu bersama dengan anak-anak yang seusianya diizinkan berperang pada perang-perang yang seterusnya, yaitu peperangan Khandaq pada tahun yang kelima Hijrah. Berarti kalau daripada umur 11 tahun, 12, 13, 14, 15, pada umur 16 tahun Nabi SAW akhirnya mengizinkan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu menyertai perang yang pertama dalam hidupnya. Lalu dengan keizinan ini, berkatalah Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu, pada perang Bu'ath aku masih berumur 6 tahun. Perang Bu'ath ayahnya yang menyertai. Pada perang Bu'ath aku berusia 6 tahun, dan hal itu terjadi 5 tahun sebelum Rasulullah SAW datang dan tiba ke Madinah. Di saat itu aku berusia 11 tahun, aku dipertemukan dengan Rasulullah. Dan orang-orang di sekeliling berkata, ada seorang anak dari kabilah Khazraj yang telah menghafaz 16 surah. Namun beliau tidak mengizinkan aku di perang Badar dan perang Uhud. Kemudian barulah diizinkan pada tahun kelima Hijrah menyertai perang Khandaq. Zaid ibn Sabit memegang bendera panji
Bani Najjar ketika perang Tabuk. Di awalnya bendera tersebut dipegang oleh Umarah bin Hazm. Namun sebentar setelah itu Nabi SAW mengambil bendera tersebut daripada Umarah dan menyerahkannya kepada Zaid ibn Sabit. Lalu Umarah pun bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah sampai kepadamu sesuatu yang buruk tentangku? Kau ada dengar sesuatu yang burukkah tentang aku?" Tanyanya dengan Nabi. Lalu Rasulullah SAW pun menjawab, "Tidak ada sama sekali. Tetapi yang lebih banyak menghafaz Quran itu lebih layak dikedepankan, diutamakan. Dan Zaid ibn Sabit lebih banyak menghafaz Quran daripada engkau." Itulah jawaban Rasulullah SAW kepada Umarah bin Hazm ketika panji bendera itu dipegangnya lalu diserahkan kepada Zaid ibn Sabit. Perlu juga diketahui bahawa dahulu para sahabat menghafaz Quran tidak sekaligus, kerana Al-Quran itu turun secara berperingkat. Dan ketika para sahabat menerima wahyu daripada Rasulullah SAW, mereka langsung memahaminya, kemudian mengamalkannya. Bagaimana? Sebagai contoh, surah Al-Alaq turunnya pada 5 ayat yang pertama. Tidak turun secara lengkap. Dan setelah mereka itu memahami dan mengamalkannya, maka barulah mereka berpindah ke ayat yang lain untuk memahami dan mengamalkannya. Begitulah proses bagaimana para sahabat di zaman Nabi SAW menghafaz Quran. Sehinggalah siapa yang paling banyak hafazannya, maka semakin baiklah kualiti di antara mereka. Kita hari ini juga tidak ketinggalan untuk memberi semangat kepada anak-anak kecil sedari mereka usia sebelum 10 tahun supaya mencintai Al-Quran, membiasakan diri dengan Al-Quran, fasih menghafaz ayat-ayat di dalam Al-Quran. Dan cukup dalam 2 tahun setengah ke 4 tahun, insya-Allah anak kita pun dapat menjadi hufaz Quran. Tetapi persoalannya, sejauh manakah setelah menghafaz Quran mereka itu benar-benar memahami firman-firman Allah dan mengamalkan ayat-ayat tersebut. Baik. Daripada Amir, salah satu riwayat menceritakan bahawa sesungguhnya tebusan tawanan perang Badar itu adalah 40 uqyah emas, sejumlah compensation yang diberikan untuk tawanan perang. Jadi siapa-siapa yang memiliki kepandaian baca dan tulis, mereka diperintahkan mengajarkan cara membaca dan cara menulis kepada 10 orang kaum muslimin. Dan di antara mereka yang mendapat pengajaran itu adalah Zaid ibn Sabit. Zaid ibn Sabit ini merupakan seorang cendekia yang memiliki keistimewaan dalam pelbagai bidang. Selain daripada seorang penghafaz Quran, beliau itu terpercaya, diberi mandat sebagai juru tulis Nabi SAW yang menuliskan wahyu yang turun kepada Nabi SAW. Jadi apabila Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu dipilih oleh Nabi, secara tidak langsung memberikan isyarat kepada kita bahawa beliau ini adalah seorang personal yang memiliki kualiti ilmu dan hikmah yang mendalam. Lalu ketika Rasulullah SAW mula menyampaikan risalah Islam keluar Madinah, tadi di dalam Madinah, jadi akrabnya Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu dengan Nabi SAW, sehingga mereka itu menyertai perang bersama-sama. Maka tibalah saat Islam itu dikembangkan keluar daripada Madinah. Jadi ketika itu bermulalah aktiviti surat menyurat kepada para raja dan para kaisar. Lalu
Nabi SAW memberi perintah kepada Zaid bin Sabit untuk menguasai bahasa-bahasa mereka. Di atas perintah ini, ternyata Zaid bin Sabit berhasil menguasai bahasa-bahasa tersebut dalam waktu yang singkat. Sebagaimana katanya Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, aku dipertemukan dengan Nabi ketika beliau tiba di Madinah. Ada yang mengatakan ini adalah seorang anak dari Bani Najjar. Ia telah menghafaz 17 surah. Di riwayat yang kita bacakan di awal tadi menyebut 16 surah. Hal ini tidak perlu diperselisihkan. Tapi cukup kita mengambil intinya bahawa kecerdasan Zaid ibn Thabit dalam soal menghafaz Quran. Lalu aku pun membacakannya di hadapan Nabi, kata Zaid. Aku pun membacakan Al-Quran di hadapan Nabi SAW. Dan ternyata Nabi SAW sangat terkesan, impress, melihat anak muda yang lancar, fasih membacakan Al-Quran di hadapan Nabi sebanyak 16 surah. Banyak 16 surah. Lalu Nabi SAW memberi perintah kepadanya, pelajarilah bahasa Ibrani. Bahasa Ibrani adalah bahasa kepada bangsa Yahudi. Di Madinah, sebagaimana yang kita tahu, di sana orang-orang Yahudi pun tinggal bersama dengan orang-orang Ansar dan Muhajirin. Lalu Nabi SAW mengucapkan, sesungguhnya aku tidak mampu, aku tidak dapat membuat mereka beriman dengan kitabku. Aku pun melakukan apa yang dikatakan oleh Nabi SAW, kata Zaid ibn Sabit. Maka berlalulah waktu yang tidak lebih dari setengah bulan. Aku pun menguasainya. Kemudian aku menulis surat kepada Nabi mereka. Surat Nabi kepada mereka. Apabila mereka yang mengirimkan surat kepada beliau, akulah yang menerjemahkan surat itu. Jadi hebatnya Zaid ibn Sabit, tidak sampai setengah bulan, ada yang menyebut 15 hari, ada yang menyebut 16 hari, beliau sudah menguasai bahasa Yahudi. Rata-rata bahasa komunikasi maksudnya. Jadi dapatlah Rasulullah SAW mengirimkan surat kepada para raja dan kaisar ketika itu. Kemudian ujar lagi oleh Sabit bin Ubaid dari Zaid ibn Sabit, ia berkata, Rasulullah SAW memerintahkan kepada aku, bertanya kepada aku, apakah engkau dapat berbicara dalam bahasa Syriani ataupun Suryaniyah? Maka Zaid pun menjawab, tidak, aku tidak mengerti. Si paham. Maka Nabi berkata, pelajarilah, belajarlah. Sungguh nanti akan datang surat-surat kepada kita, kata Rasulullah SAW. Aku pun mempelajarinya dalam tempoh waktu 17 hari. Menguasai bahasa Yahudi dalam setengah bulan, kemudian menguasai bahasa Syriani 17 hari. Kita nak belajar bahasa asing, kita pun tahu kapasiti kita, berapa lama kita nak belajar dan menguasai bahasa asing. Di kiri dan kanan kita ada bangsa-bangsa lain, tetapi sudah hidup di atas muka bumi mungkin puluhan tahun. Sudahkah kita menguasai bahasa-bahasa asing tersebut? Paling senang mungkin bahasa Mandarin, ataupun nak ambil venture lagi bahasa India dan sebagainya. Jadi kita ambil pelajaran semangat yang sudah dihadapkan oleh Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu ini ketika menerima perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menguasai bahasa asing. Tidak kita dengar dan tidak kita dapati jawaban ataupun balasan daripada Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu kepada Rasulullah. Susahlah Nabi, susahlah Rasul. Boleh minta maslamat sikit. Kita tidak mendengar jawaban seperti itu. Tetapi kita mendengar jawaban yang sangat-sangat meyakinkan, jawaban yang sangat-sangat memberikan optimistik terhadap sebarang perintah yang diterima
daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Salah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan tentang kehebatan, kecerdasan ataupun kesempurnaan hafazan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu ini, sebagaimana disabdakan, innallaha yuhibbu ma'aliyal umuri wa ashrafiha wa yakrahu safsafaha. Sesungguhnya Allah mencintai perkara yang terbaik dan membenci sesuatu yang asal-asalan. Hadis ini riwayat Imam At-Tabarani. Maksudnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, memberi ingat kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala mencintai perkara-perkara yang baik yang dilakukan dengan terbaik. Perkara-perkara baik yang dilakukan terbaik. Bukan taken for granted, bukan asal polah, asal buat, asal jadi, asal ada. Itu yang dimaksudkan dengan asal-asalan. Asal sembahyang, bacaan sembahyang, cik faham. Asal berwuduk, tetapi tidak disempurnakan. Jadi asal-asalan ini adalah tabiat yang harus kita jauhi dari sekarang. Kita kena buat sungguh-sungguh yang terbaik. Sebab itu pun merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah pengaruh pendidikan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap para sahabat. Selain dari faktor kecerdasan untuk merekrut para pejuang ataupun orang-orang hebat yang dapat menjadi pewaris kepada kepimpinan Islam, tentu tekad dan kesungguhan juga berpengaruh besar. Tidak cukup dengan semangat, tetapi mesti dengan kecerdasan. Tidak cukup hanya dengan kecerdasan, tetapi mesti ada tekad dan semangat yang padu, yang bulat di dalam hati dan perasaan. Sehingga begitulah keadaan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu, cepat sekali tindakannya dan kemampuannya menguasai bahasa-bahasa asing. Dan juga dikatakan oleh Al-A'masi yang menyebutkan bahawa pernah datang surat-surat kepada Zaid, tetapi ia tidak tertarik membacanya kecuali yang dia percayai sahaja. Dari sinilah ia dikenal dengan panggilan penterjemah Rasul. Maksudnya ketika datang surat-surat menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak semua surat itu akan dibuka dan dibaca oleh Zaid ibn Sabit. Kerana di sana mungkin ada tulisan-tulisan yang tidak serius ataupun bersifat main-main ataupun mengejek ataupun sebagainya. Hanya surat-surat tertentu yang mengandungi sambutan, yang mengandungi seruan ataupun kebersamaan, itu sahaja yang akan diterima dan dibacakan oleh Zaid ibn Sabit dan diterjemahkannya untuk disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejak dimulai dakwah Islam selama lebih kurang 20 tahun, sejak wahyu pertama turun, terdapat sekelompok sahabat yang mampu menghafaz Quran dengan kemampuan rata-rata, maksudnya average, biasa. Ada yang mampu menghafaz semua yang tertulis, ada yang mampu menghafaz semua yang tersusun. Jadi di antara mereka adalah Ali bin Abi Thalib, Ubay bin Ka'ab, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, dan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhum ajma'in. Selepas Al-Quran diturunkan secara sempurna, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakannya kepada para sahabat dengan berurutan, sebagaimana susunan surah dan ayat yang kita ketahui pada hari ini. Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu pernah bertadarus hafazannya, bacaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak 2 kali. Yaitu Nabi SAW membacakan Al-Quran di hadapan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu. Ketika tahun itu sempat
orangnya kata bunga. Dan qiraat itu tersebut dinamakan qiraat Zaid ibn Sabit, karena dia pula yang menulis dan dia jugalah yang membacakannya, dia juga yang mengajukannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar diperbetulkan jika terdapat sebarang kesalahan. Dan teks tersebut beliau bacakan kepada orang-orang sehinggalah beliau wafat. Baik. Ketika awal pembukuan Al-Quran, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, kaum muslimin ketika itu sibuk dengan konflik melawan orang-orang murtad. Sehingga banyaklah korban yang jatuh dari kaum muslimin dalam perang Yamamah. Ketika itu perang menghadapi dakwaan Nabi palsu, menghadapi Musailamah Al-Kadzab. Sejumlah besar penghafaz Quran tergugur di jalan Allah. Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu merasa khawatir kerana penghafaz Quran terus berguguran disebabkan keadaan konflik yang tidak kunjung usai. Lalu dia berbincang pandangannya supaya dibukukan Al-Quran dengan Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar radhiyallahu anhu apabila menerima pandangan Umar, tidak terus menerima, tidak terus bersetuju. Malah berulang-ulang kali Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menyatakan pandangannya. Dan berulang kali jugalah Abu Bakar menganggukkan kepala namun belum mempersetujui. Sehingga dikatakan kepada Umar, bagaimana aku harus melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi? Jadi isu ini dibawakan, berbincang, bermusyawarah dengan para sahabat yang lain. Lalu ketika itu dipanggillah sahabat Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu oleh Umar, oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu berkatalah Abu Bakar, sesungguhnya engkau adalah seorang pemuda yang cerdas. Aku akan memberikanmu tugas yang penting. Maka ketika itulah Abu Bakar melantik Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu untuk mengetuai tim pembukuan Al-Quran. Lalu Zaid pun memegang tanggungjawab yang besar ini, diuji dengan amanah yang berat dalam projek yang tidak pernah terfikirkan. Ia menyemak dan menelaah sehingga terkumpullah Al-Quran tersusun dan terbahagi-bahagi berdasarkan surah masing-masing. Kita tidak dapat membayangkan ketika itu Al-Quran datang dalam pelbagai sumber. Ada yang datang daripada keadaan daun-daun kering di atas batu, di atas lembaran-lembaran, dan sukar untuk ketika itu untuk menyusun secara pasti ataupun exact. Ayat ini adalah surah terus susun, ayat ini adalah surah ini terus susun. Jadi datanglah sumber-sumber Al-Quran dari pelbagai bentuk kepada Zaid ibn Sabit. Makanya berkata Zaid kepada para sahabat, demi Allah, sekiranya kalian membebankan aku untuk memindahkan bukit dari tempatnya, nescaya hal itu lebih ringan ke atas aku daripada perintah kalian agar aku membukukan Al-Quran. Dan juga dia berkata, Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu, aku meneliti Al-Quran, mengumpulkannya dari daun-daun lontar dan hafazan-hafazan orang. Namun dengan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, akhirnya usaha Zaid ibn Sabit bersama dengan timnya sampai juga kepada hujungnya. Maka sempurnalah Al-Quran dalam bentuk yang kita tengok sekarang, dengan susunan surah 114 surah sesuai dengan susunannya. Pada masa pemerintahan Khalifah Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, jumlah orang Islam semakin hari bertambah ramai. Di zaman Abu Bakar tadi, orang murtad. Jadi sebahagian masa berperang dengan orang murtad. Jadi di zaman Uthman bin Affan, orang-orang mula semakin ramai memeluk Islam.
Dan mereka ini datang dari pelbagai daerah, tidak hanya di tengah-tengah kota Madinah. Jadi apabila terjadi hal seperti itu, tentu saja ia merupakan sebuah berita yang baik ataupun positif. Namun sayang sekali, walaupun ianya baik kerana pertambahan orang-orang mengenal Islam dan memeluk Islam, tetapi di sana akhirnya muncul sebuah situasi yang boleh mencetuskan masalah yang seterusnya, iaitu pembacaan ataupun riwayat qiraat yang berbeza-beza. Dan mereka yang belum mengenal variasinya menjadi pening, sebab tidak tahu mana satu yang harus dipegang cara bacaannya. Sehinggalah mereka menyangka orang yang berbeda bacaan Al-Qurannya membuat-buat bacaan baru. Maka muncullah masalah baru tentang penyeragaman bacaan Al-Quran. Lalu seorang sahabat, Huzaifah bin Al-Yaman, Khalifah Uthman bin Affan pun mencadangkan agar menyeragamkan bacaan Al-Quran. Lalu Uthman berkata, siapakah orang yang paling dipercaya untuk menulis? Lalu orang-orang pun menjawab, sudah tentu tidak lain penulisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu. Lalu Uthman kembali menegaskan, mengatakan, siapakah yang paling fasih bahasa Arabnya? Lalu orang-orang menjawab, Said bin Al-As. Ia seorang yang dialeknya paling mirip dengan Rasulullah. Lalu Uthman kembali mengatakan, kalau begitu Said Al-As akan menjadi mendictate ataupun pronunciator, dan Zaid lah yang akan menjadi penulisnya. Begitu proses Al-Quran. Kemudian Zaid bin Sabit meminta bantuan para sahabat yang lain. Para sahabat pun membawakan salinan-salinan Al-Quran yang ada pada mereka, termasuklah salinan yang ada di rumah Ummul Mukminin Hafsah bintu Umar radhiyallahu anha. Para sahabat saling membantu dalam peristiwa besar dan bersejarah ini. Semua ingin menyumbang. Maka mereka menjadikan hafazan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu sebagai tolok ukur ataupun indikator bacaannya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa pastilah para penghafaz Quran dari sahabat Muhammad tahu bahawa Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu adalah orang yang sangat mendalam ilmunya. Figura ataupun sosok seorang Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu ini memiliki kedudukan yang sangat tinggi di tengah-tengah masyarakat ketika itu. Kaum muslimin sangat menghormatinya, sebagaimana satu kejadian yang berlaku pada suatu hari ketika Zaid ibn Sabit sedang menunggang haiwan, mengendara kudanya. Kemudian Abdullah ibn Abbas mengambil tali ikat kuda tersebut lalu menuntunnya, memimpin kuda yang ditunggang oleh Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu. Lalu berkatalah Zaid kepada Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, biarkan sahaja wahai anak paman Rasulullah, anak pakcik Rasulullah anaknya. Lalu berkatalah Zaid, biarkan, tak apa, biarkan. Lalu apa jawaban Abdullah ibn Abbas? Tidak, beginilah seharusnya kita memperlakukan, menghormati seorang ulama. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu mengisahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, orang-orang Ansar lalu mengangkat bicara, berbual sesama sendiri, bertanya-tanya sesama mereka. Lalu salah seorang di antara mereka mengatakan, wahai orang-orang Muhajirin, sesungguhnya jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menugaskan salah seorang di antara kalian, maka beliau akan menjadikan salah seorang di antara kami sebagai pendampingnya. Kerana itu kami memandang setelah beliau
kepimpinan ini dipegang oleh 2 orang. Satu daripada kalian dan satu dari kami. Maksudnya apa? Ketika selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaum Ansar mula berbicara. Dan mereka mengusulkan, mereka bertanya kepada kaum Muhajirin. Kaum Muhajirin kaum yang datang ke kota Madinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang Muhajirin. Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu adalah seorang Ansar. Jadi selepas wafat timbul persoalan untuk mengangkat sebuah kepimpinan. Jadi kaum Ansar ini berbual-bual, berbincang-bincang dan mereka mengusulkan agar kepimpinan ini dipegang oleh 2 orang. Seorang daripada kaum Muhajirin dan seorang lagi daripada kaum Ansar. Jadi melihat keadaan itu, maka berdirilah Zaid ibn Sabit radhiyallahu an dan dia berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berasal dari Muhajirin dan kepimpinan itu ada pada Muhajirin dan kita adalah penolong mereka. Sebagaimana kita telah menjadi ansarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya berdirilah Zaid mengatakan kepimpinan tetap dipegang oleh kaum Muhajirin dan kita selaku kaum Ansar kekal sebagai penolong ataupun pendamping kepada mereka. Sebagaimana amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masih hidup. Lalu Abu Bakar pun berdiri dan mengucapkan terima kasih di atas ucapan Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu di tengah-tengah suasana yang boleh disebut agak tegang sebab nak angkat pemimpin. Maka Abu Bakar pun berkata, wahai orang-orang Ansar, benarlah apa yang diucapkan oleh teman kalian, yakni Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu. Seandainya kalian melakukan selain dari itu, nescaya kami juga tidak akan membenarkannya. Lalu Zaid menggapai tangan Abu Bakar lalu berkata, inilah sahabat kalian, baiatlah dia. Maka perintah berbaiat kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dapat dipastikan apabila setelah Zaid ibn Sabit memerintahkan kaumnya, kaum Ansar untuk berbaiat kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu tanpa ragu. Apabila Abu Bakar berhaji, maka Umar dan Zaid ibn Sabit lah yang menggantikan beliau sebagai khalifah. Zaid juga diberi amanah membagi-bagi ghanimah di perang Yarmuk. Ia juga merupakan salah satu dari 6 orang ahli fatwa. Termasuk daripada mereka adalah Umar, Ali ibn Mas'ud, Ubay, Abu Musa dan Zaid ibn Sabit radhiyallahu an. Umar dan Uthman juga tidak melebihkan seseorang yang lain dalam permasalah kehakiman ataupun hukum, fatwa, faraid dan qiraat berbanding dengan Zaid ibn Sabit. Maksudnya kalau dalam permasalahan hukum, fatwa, pembicaraan, faraid dan sebagainya, maka orang yang pertama yang akan dikedepankan, yang akan ditunjuk oleh Umar dan Uthman adalah Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas ibn Malik menyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Arhamu ummati bi ummati Abu Bakar wa ashadduhum fi amrillahi Umar wa asdaquhum hayaan Uthman wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'adz bin Jabal wa afraduhum Zaid bin Thabit wa aqra'uhum Ubay wa likulli ummatin aminun wa aminun hadhihi al-ummati Abu Ubaidah bin Jarrah." Umatku yang paling penyayang terhadap yang lain adalah Abu Bakar. Seseorang yang terselah sifat kasih sayang perhatiannya adalah Abu Bakar terhadap umat, terhadap para sahabat. Yang paling kokoh dalam menjalankan perintah Allah adalah Umar, iaitu yang paling strict terhadap hukum. Adalah yang paling lantang adalah Umar. Yang paling jujur dan tinggi rasa malunya adalah Uthman. Yang paling mengetahui halal dan haram adalah Mu'adz bin Jabal.
yang paling mengetahui ilmu faraid, iaitu pembahagian harta dan warisan, adalah Zaid ibn Sabit. Yang paling bagus bacaan Al-Qur'annya adalah Ubay. Setiap umat mempunyai orang-orang kepercayaan, dan orang kepercayaan umat ini adalah Abu Ubaidah ibn Al-Jarrah. Hadis riwayat At-Tirmidzi nombor 3791. Jadi seorang tokoh tabi'in yang dikenali sebagai Muhammad ibn Sirin juga pernah mengatakan bahawa Zaid ibn Thabit mengatasi ataupun berada di atas orang-orang dalam dua hal, yaitu Al-Quran dan faraid. Di hujung kehidupannya, Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu wafat pada tahun 45 Hijrah, yakni di masa pemerintahan Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Dan ketika hari wafatnya Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, pada hari ini telah wafatlah tinta umat ini. Semoga Allah menjadikan Ibnu Abbas sebagai penggantinya. Setelah itu barulah era Ibnu Abbas, terkenal sebagai penulis mufassir, ahlul fatwa dan sebagainya. Jadi kalimat tinta yang disandarkan kepada Zaid ibn Sabit radhiyallahu anhu ini adalah tinta itu membawa makna ungkapan yang menggambarkan betapa luasnya ilmu. Kerana di zaman dahulu menulis itu memerlukan ilmu dan memerlukan tinta. Itulah keadaan orang-orang Islam terdahulu, orang-orang alim, orang-orang yang memiliki ilmu dan dicintai oleh para sahabat, yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang hidup sezaman dengan mereka. Ini memanfaatkan kehidupan mereka. Mereka sentiasa mengabdikan apa saja yang ada pada mereka demi kepentingan agama. Ada harta, habislah harta, sebagaimana Abu Bakar dan Umar. Ada kesehatan, habislah kesehatan. Ada nyawa, habislah nyawa. Ada kekuatan, habislah kekuatan. Banyak kisah-kisah yang sangat menginspirasi kita pada hari ini supaya mengikuti jejak langkah mereka dalam berbuat sesuatu kerana agama. Sebagai pembuktian kita mengikuti ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutamanya dalam sunnah kehidupan, perkara-perkara yang menjadi kebiasaan Nabi dihidupkan di dalam rutin kehidupan kita bersama dengan keluarga kita, dan juga muamalah ataupun pergaulan kita sesama manusia, kerana Nabi SAW adalah manusia yang sangat menyantuni orang-orang di sekitarnya, walaupun orang-orang tersebut sebahagiannya memusuhinya kerana ajaran langit ataupun ajaran tauhid yang dibawa oleh Nabi SAW. Sehingga dengan itu, semoga yang disampaikan ini memberikan manfaat kepada kita semua dan dapat dikembangkan, disampaikan kepada mereka yang tidak sempat menghadiri majlis ini, dan kita sama-sama mendoakan agar majlis ini menjadi asbab kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala mencurah-curah ke atas kehidupan kita, negeri kita dan negara kita, dan menjadi asbab supaya berlalulah bencana ataupun wabak COVID yang melanda negara kita pada hari ini. Wallahu ta'ala alam, aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaid bin Sabit meriwayatkan 92 hadis daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan 5 daripadanya disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan 4 hadis yang lain yang bersumberkan daripada Zaid bin Sabit, manakala Imam Muslim meriwayatkan 1 hadis yang lain yang bersumberkan daripada Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit merupakan salah seorang tokoh yang terbaik ketika zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beliau telah meninggal pada tahun 51 Hijrah. Begitulah sedikit sebanyak berkenaan dengan kisah
jasa dan perjuangan beliau, dan semoga apa yang disampaikan oleh pilihan jemputan kita jadikan sebagai satu inspirasi khususnya kepada kita umat Islam. Sekian sahaja untuk siri kali ini dan insya-Allah kita akan bertemu kembali di siri yang akan datang. Teruskan bersama kami dan jangan lupa untuk jadikan IIC saluran info anda. Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'assalam.